Mau tengok oyang kat rumah sebelah. Assalamualaikum, Fatin. Salam, madam. Sehat hari ni? Oh, tak sihat. Batuk. Batuk kenapa? Tak tahu lah. Seminggu lah. Demam apa semua tak ada lah? Tak ada. Batuk je. Batuk je. Kalau batuk je tak apalah. Takut juga. Aina dan Amia sihat? Oh, semangat. Alia Inshira. Okey ke? Ya, yeah, my dear. Alhamdulillah. Wahida Farzana okey tak ni? Okay, ada masalah, beritahu saya. Jangan senyap je. Okay. Ada benda nak tanya soalan, tanya. Message. Afrina, Sarah Yasmin, Diana, okay. Afrina, Sarah Yasmin. Okey je medium. Okey. Alhamdulillah. Fasiha sihat. Sihat. Alhamdulillah. Dilaila sihat. Ya medium. Alhamdulillah. Amelia, Farahia, sihat? Alhamdulillah. Hai ho, Ken Hui, sihat? Sihat. Macam tak semangat je, Dini? Damia? Ya, madam. Okay. Okay. Aika Aiman, sihat? Sihat. Bila hari ni madam tanya semua orang yang masuk. Siapa yang tak gosok gigi lagi, suara dia dengar lah. Najwa Damia, sihat? Hanan? Sihat lah semua? Adlin Sarah? Syamil? Nadira, sihat? Sihat, Alhamdulillah. Ruby, sihat Ruby? Amma sihat? Amma Akram? Alhamdulillah sihat, Raju.
Alhamdulillah. Hari ni bangun awal lah. Apalah remind untuk orang lain juga sekali. Mirza, okey Mirza. Ardini sihat? Izati sihat? Adila sihat Adila? Alhamdulillah. Yang kat YouTube semua sihat lah. Sarah Syifa, Umaira, Atira, Alihani, Alia Natasha, Syaira Atira, Izwan, Haziq, Amidia Aisha, Amma Salmi, Nakib, Nadira, Izwan, Wanu Syaira, Fira, semua sihat lah. Alhamdulillah. Sihat Alhamdulillah. Okay, sementara saya kita tunggu kawan-kawan lain ni. Saya tengah check juga attendance. Kalau ada siapa-siapa tahu kawan yang tak sihat ke apa ke, beritahu kat saya. Kalau kawan tu, kawan tu tak larat nak beritahu ke. Syami sihat Syami? Takullah sihat? Muntazah, sihat Muntazah? Sihat, Madam. Alhamdulillah. Anis? Anis, sihat Anis? Isyatun? Alhamdulillah, sihat juga. Alhamdulillah. Isyatun dah tengok lecture kelima dah rasanya. Dia tanya soalan semalam. Wani sihat Wani? Bukan saya ni tu. Bukan awak lah? Salah orang. Siapa yang tanya? Siapa yang tanya boleh mengaku lah. Cik. Nazmina? Min sihat? Alhamdulillah. Daniel Haziq sihat tak Daniel? Ni malu betul ni nak bagi dengar suara kat saya ni. Sekarang ni saya punya live okey ke suara saya? Screen share saya semua okey? Kalau tak okey, tolong beritahu ya. Ke audio tak okey ke apa ke. Alhamdulillah. Dayana sihat, Ain sihat, Atikah sihat. Okey. So Sarah kata, Sarah Ashifa kata audio semua okey. Disebabkan dua hari lepas dah saya dah boleh merentas daerah, so saya balik kampung. So kalau awak tengok environment saya lain sikit lah. Sebab saya berada di bilik di kampung. Jumpa mak ayah saya. Lama dah tak boleh balik.
So mood dia lain sikit lah. 40 live YouTube 18. So baru dalam 56 orang. Ramai lagi tak masuk ni. Kita bagi masa 3 minit lagi ya. Lepas tu saya boleh check attendance. 3 minit nanti kita akan start. Sambil-sambil tu siapa nak pergi ambil air, boleh pergi ambil air. Kau makan gula-gula ke. Sambil-sambil makan sarapan. Saya kalau kelas ni biasanya habis ku sebelah nanti kot baru saya makan. Tak ada mood lagi nak makan. Minum air mungkin boleh. Kalau ada apa-apa nak update ke, nak tanya ke, boleh tanya sekarang. Macam soalan yang hari tu tu saya kata nak cari balik kan. Saya kata tak apalah, nantilah kita bincang next time soalan tu. Al-Ain Masara. Alia Shakira. Okey, dah 8-10 minit. Saya rasa kita boleh start dah kot kelas ya. Okey. So macam mana? Lecture 4 hari tu awak dah tengok semua kan? So dah try buat soalan tutorial. Kalau ikutkan soalan tutorial yang awak boleh buat adalah soalan 9A dan B dan juga soalan nombor 10 lah. Nombor 10 tu standard soalan exam. So macam mana soalan nombor 9A dengan B ada masalah tak? Okey tak buat? Boleh jawab. Faham lah konsep berkenaan partial fraction ni? Faham. Faham. Alhamdulillah. Kalau faham, selamat. Kalau tak faham, kau ada nak tanya ke? Nak saya explain something ke? Kau lah kan? Saya rasa simple je kot. Apa yang awak perlu tahu, awak perlu tahu macam mana nak jadikan denominator tu dalam bentuk hasil darab faktor. Macam mana tu? Macam yang kita belajar lecture ketiga lah. Yang kita bincang hari tu, minggu lepas kita ada bincang macam mana nak jadikan faktor kan. Memang kita buat untuk PX tapi kalau untuk denominator pun samalah. Okay tak apa, jom kita bincang sama-sama. Okay, so untuk soalan nombor 9, untuk subtopik ni, awak kena tahu macam mana daripada satu fraction yang besar macam soalan 9AB ni, awak nak tukarkan dengan hasil tambah partial fraction, fraction yang simple daripada yang ni. Sebab ini sebenarnya agak complicated kan? So dia sebenarnya hasil tambah beberapa fraction yang simple. So sebab tu kita panggil dia decomposition into partial fraction.
from one single fraction, we make it into a sum of partial fraction. Dia mungkin hasil tambah, dia mungkin hasil tolak. Ikutlah bergantung kepada nilai dia. Okay. So, first step yang awak kena guna, kena buat adalah pastikan denominator tu boleh tak jadikan dalam bentuk linear factor. Okay. Maksudnya apa? Contohnya soalan 9A ni. Denominator kita ni sebenarnya divisor. Betul tak? So, divisor kita ni boleh tak tulis dalam bentuk hasil darab linear factor. So sekarang ni dia kuadratik. Kuadratik kuasa 2 maksudnya X dia ada 2. X darab dengan X. So maksudnya kita perlukan 2 linear factor. So first of all check. X squared minus 3X plus 2 ni boleh tak kita factorizekan dia elok-elok nilai dia. Tulis dalam bentuk 2 linear factor. So kita gunakan kalkulator kita. Kita check. Okay. Check. Untuk polinomial kuasa 2, A dia 1, B dia negatif 3, C dia 2. So directly kita dapat X sama dengan negatif 2, dengan 1 dan 2. Okay, bila X sama dengan 1 dan 2, exactly 1 and 2, maksudnya kita boleh jadikan dia dalam bentuk fraction lah. So when X equal to 1, X equal to 2, the factor here can be written as what? X minus 1 and X minus 2. So denominator kita ni. X minus 1, X minus 2. Okay, so the top masih still sama kan? Masih sama, kita tadi 7X tolak 12. Barulah kita jadikan dia dalam bentuk partial fraction. Okay, kalau you tak buat macam ni, okay, you jadikan dia dalam bentuk kuadratik je, tak boleh. Okay. Okay, siapa yang ada tengok lecture yang seterusnya, kita ada lagi dua jenis partial fraction. Okay, kalau you perasan yang lagi dua jenis tu, dia ada cakap pasal kuadratik. So, kuadratik tapi dengan syarat kuadratik tu you tak boleh factorizekan dia. Contohnya, you dapat jawapan nilai X dia ada cert. Ataupun nilai XY dia ada I. I tu maksud dia complex number. So yang itu bolehlah kita buat kuadratik. Tapi yang ni you boleh factorize, maksudnya you kena jadikan dia dalam bentuk multiplication of linear factor. So this 7x minus 12 is divided by, actually can be written as x minus 2 multiplied by x minus 1 multiplied by x minus 2. Okay, so now how to make it into partial fraction. This is one single fraction. So, partial fraction is divided by the denominator. Okay. Macam mana you dapat satu, you buat, dulu you belajar nak cari common denominator. Pembawah apa, yang sama kan. You samakan nilai di bawah. So, you darab cross multiply kan. So, kita boleh asingkan dia lah. So, kalau kita ingat dulu, 2 per 3. Tambah dengan 1 per 4, you nak cari dia, you cari common denominator. So, you darabkan dua benda ni. Lepas tu, you kena cross multiply sini. So, bawah ni 3 darab 4. Atas ni akan jadi 2 darab 4 dan 1 kena darab dengan 3. So, kita nak buat daripada sini, pecah ke sini. Sebab itulah kita buat partial fraction ni. Okay, so sekarang ni kita nak asingkan dia. Maksudnya kat bawah dia boleh diasingkan dengan 3 darab dengan 4. Ataupun sini adalah X tolak 1 tambah dengan X tolak 2. Okay, so sekarang apa nilai di atas yang kita nak cari ni? Apa yang kita nak letak ni nilai di atas? Kita tak tahulah. Ini yang kita kena cari. So kalau kat bawah ni linear, kat atas mestilah constant. Sebab apa? Constant X dia kuasa kosong. Kuasa degree yang rendah daripada yang di bawah. Di bawah ni X kuasa 1. So di atas mesti X kuasa kosong. Maksud dia dia adalah constant sahaja. Okay, constant. Saya tulis constant, saya tulis O pula, sorry. So it can be any constant. Kita boleh gantikan dia dengan apa-apa nilai, apa-apa perlambangan lah. So perlambangan kat senang kat sini saya guna A. Dengan kat sini pun linear kat bawah, so should be a constant at the top. So kita ambil B. You nak guna P dengan Q pun boleh. You nak guna K dengan L boleh. M dengan N boleh. Tak kisah.
Yang penting dia adalah satu perlambangan untuk constant. Okay. So sekarang ni nak cari nilai A dengan B. Step dia yang seterusnya adalah kita belah kanan ni kita jadikan dia sama. Kita cross multiply balik lah nak dapatkan common denominator. So untuk A kat bawah dah ada X minus 1. Yang tak ada adalah X minus 2. Maksudnya A kena darab dengan X minus 2 sebab bawah pun kita darab dengan X minus 1 pun kena darab dengan X minus 2. Baru dapat macam sama belah kiri. So untuk B dekat bawah. Dekat bawah dah ada dah X minus 2. Betul tak? So yang tak ada apa dia? Yang tak ada adalah X minus 1. X minus 2 dah ada dah. So kita kena darab dengan X minus 1 kat bawah. So kat atas pun kena darab dengan X minus 1. Barulah kita dapat common denominator kat sini. Dua-dua dah ada denominator yang sama. X minus 1 darab X minus 2. So dah ada yang sama, kita boleh samakanlah denominator dia. So semuanya didarab dengan dibahagi dengan X minus 1 dan X minus 2. So yang atas A darab X minus 2 tambah dengan B darab X minus 1. So sekarang ni belah kiri dah sama dengan belah kanan. Bentuk dia. Betul tak? Cuma yang atas ni kita ada nilai A yang kita tahu, nilai B yang kita tahu. So bawah dah sama, so kita boleh compare yang atas lah. Bila bawah dah sama maksudnya atas pun sepatutnya sama. So kita boleh compare kan dia. So compare belah kiri dengan belah kanan, apa yang kita dapat? Kita akan dapat 7X tolak 12 sama dengan AX tolak 2 tambah BX tolak 1. Okay, kebiasaannya markah dia dekat mana? First of all, markah dia dekat yang atas ni. Bila you jadikan dalam bentuk single fraction kepada partial fraction. So markah kat situ kena ada, wajib ada. Markah yang kedua adalah dekat line yang bawah sekali ni. Bila you dah cari apa yang you nak buat untuk samakan denominator dia. Okay, so kat sini markah yang kedua. Okay, so sekarang macam nak teruskan, you compare belah kiri dengan kanan boleh. Okay, apa yang kita belajar dalam lab tutorial, kita masukkan nilai X apa-apalah. Okay, you boleh masukkan nilai X apa-apa sahaja. Tapi, kalau you masukkan nilai apa-apa sahaja, you tak akan dapat hapuskan A dengan salah satu A atau B. Okay, tips dia kat sini, kita gunakan nilai X yang ada dekat dalam bracket ni. Kita let any linear here equal to zero dan kita ambil nilai X dia. Kenapa? Bila kita ambil nilai X dia, contoh kat sini, bila X tolak 2 sama dengan 0, X sama dengan 2 kan? So bila kita masukkan 2, automatically sini akan jadi 2 tolak 2 which is zero. So A multiply with zero will be zero. So kita dah eliminate one of the unknowns. So kita hanya boleh cari B lah. Terus dapat nilai B. Kalau kita masukkan 1, contohnya X minus 1 equal to 0, so X equal to 1, kita masukkan 1, B tu terus hilang sebab kosong darab B. So kita boleh cari untuk A. Itu tips dia. Tapi tak kisah sebenarnya benda tu. Bila awak buat contohnya, saya bagi contoh yang you tak guna pun tips yang saya bagi ni. Okay, so you guna apa-apa nilai you nak ambil kan. So you malah nak guna ni. So you guna X sama dengan 0. Lepas tu you dapat apa? Negatif 12 sama dengan A negatif 2 tambah dengan B negatif 1. So you akan ada kedua-dua B ni. A dengan B. So maksudnya you perlukan dua equation untuk buat simultaneous lah. So you ambil X sama dengan 3 contoh ah. So 7, 3, 21 tolak 12, 9 sama dengan A darab 1 tambah B darab 2. So you akan ada equation pertama, equation kedua you kena buat kerja lain pula which is you kena selesaikan dia guna simultaneous equation. Okay, so you dia menyusahkan diri you. Sebab tu kita guna yang tips tu, kita ambil saja nilai X dalam linear factor yang ada di denominator tu. Okay, so what we can take when X equal to 1,
Saya ambil 1 dulu. So saya akan dapat 7 multiply by 1 minus 12 equal to A multiply by 1 minus 2 plus B multiply by 1 minus 1 is 0. So directly it's equal to 0 here. Okay, so you akan dapat 7 tolak 12 is negative 5. A equal to negative 5A. 1 minus 2 is negative 5. Directly A is equal to 1. And then untuk nilai seterusnya, sebab dia ada dua unknown, so kita perlukan dua nilai x. X equal to, you can take 2 for the second linear factor ni. So you akan dapat 7 multiply by 2 minus 12 equal to A multiply by 2 minus 2 is A multiply by 0. So it's 0. And then plus with B of 2 minus 1 is equal to 1. So directly 7 darab 2 adalah 14, 14 tolak 12 adalah 2 sama dengan B. B sama dengan 2. Okay, so markah seterusnya kat sini adalah bila you trying to solve for A and B. So K, kaedah ni nak selesaikan dia. Kaedah ni mungkin dapat 1 markah, mungkin dapat 2 markah. So kena hati-hati. Dan markah yang terakhir adalah bila you buat jawapan dia. So daripada single fraction 7x minus 12 divided by x square minus 3x plus 2, it can be written as A over x minus 1. Jangan salah tulis fraction ya. Jangan salah tulis yang bawah ni. So A kita bahagi dengan x tolak 1. Apa A kita? 1. So 1 bahagi dengan x tolak 1 tambah dengan B kita 2 bahagi dengan x tolak 2. Ini jadi. Kalau you tak letak ni, you tak ada markah jawapan akhir, so sayanglah kat situ. Okay, so ini untuk soal. Ya. Yeah. Saya tekan operator yang x kuasa 2 tolak 3x tambah 2 tu, saya dapat nilai. Nilai apa? Dapat x tolak 2 dulu baru 1. Oh, tak kisah kedudukan tu. Contohnya kalau you tulis dia sebagai, saya tunjuk belah kanan. 7x tolak 12, x tolak 1. Saya dapat x tolak 2 baru x tolak 1. Ah, per x tolak 2. Sekali saya dapat jawapan. X tolak 1, so you punya A kat sini, B kat sini kan? You buat macam ni ke? Ya, tapi saya dapat jawapan macam ni pula. Mungkin you ada buat salah. Okay, kita try buat. Saya tunjuk kat sini. So dia akan dapat step seterusnya adalah 7X tolak 12 akan sama dengan A darab dengan x tolak 1 tambah b darab dengan x tolak 2. Sepatutnya you akan dapat macam ni lah. Mesti sama macam ni. So you akan ambil nilai yang sama juga. When x equal to 1, apa yang you dapat? When x equal to 2, apa yang you dapat? So when x equal to 1, you dapat minus 5 equal to b multiply with 1 minus 2 is negative 1. So B is equal to, sekejap, saya ada salah kira ke kat bawah ni? Adalah. Ah, saya ada salah kira. Patutlah. Kat sini ni. 1 minus 2 is negative 1. Aduhilah. Hai. Tak ada seorang pun tegur lah. So this one is negative 1. So A is equal to 5. Betul tak? Bukannya sebab tak sama jawapan. Saya buat salah kat sini. Tak ada orang perasan. Okay. Check balik saya buat kat sini. X sama dengan 1. 7 darab 1 tolak 12 sama dengan negatif 5. Betul dah? Tapi A darab dengan 1 tolak 2 bukan negatif 5. Negatif 1. So negatif 5 sama dengan negatif 1 A. So A sama dengan 5. So sepatutnya A bagi dengan X tolak 1. So kat sini pun samalah. B sama dengan
5. So when x equal to 2, so you akan dapat 2 equal to A. So dapat A sama dengan 2, B sama dengan 5. So sekarang ni kedudukan dia je yang terbalik. So 7x tolak 12 bahagi x square tolak 3x sama dengan A kita adalah 2 per x tolak 2 tambah dengan 5x tolak 1. So jawapan ni sama tak sebenarnya? Ha, sama. So bukan sebab kedudukan tapi sebab saya buat careless mistake kat sini. Tapi tak ada siapa perasan, saya pun tak perasan. Okay, so kat mana-mana kedudukan ni tak kisah. Yang penting you letak constant, perlambangan constant tu betul kat atas. So you akan dapat jawapan yang mesti akan sama. Okay ya? So itu untuk soalan A. So saya nak highlightkan step penting untuk partial fraction ni adalah first you tukarkan dia jadi dalam bentuk partial dengan unknowns. Second, you hilangkan denominator, you compare yang numerator sahaja. Third, working you. Working kat sini mungkin dapat satu atau dua markah dengan dapat jawapan. Satu untuk A dengan B. So you mungkin dapat dua markah sini. Dan last kali markah J adalah bila you tulis balik partial fraction tu. Mesti ada je punya single fraction equal to the partial fraction. Ha, kenapa saya tekankan ni? Yang saya tak highlight ni lah yang ni. Yang ni. Saya terus lihat yang biru bawah dia tu. Boleh? Ya. Tak payah buat pun tak apa. Yang bawah tu boleh tak? Sebenarnya kalau you terus keep mana pen saya? Okay, biasanya kita terus buat yang ni and then terus yang ni. Betul tak? Saya buat macam tu. Tak ada masalah. Okay. Boleh. Contohlah kan, you tak buat step yang yang ni, yang saya starkan ni, you tak buat. You terus ke bawah. Okay. Contohlah, kalau ada markah dekat tempat yang star ni, tapi you tak buat, you terus buat yang bawah, kita akan terus recover markah tu. Maksudnya sebab bawah ni dah betul, maksudnya you skip step kat situ, akan dapatlah. Tapi yang saya highlight ni wajib buat. Yang saya highlight warna kuning ni wajib buat. Okay ya? Okay. Okay, so setakat ni saya rasa okay kot. Dan korang pun akan buat assignment untuk chapter 6 ni dalam group. So sepatutnya tak ada masalah lah. Okay, kita sambung soalan B. Banyak soalan lagi nak bincang ni. Okay, soalan B. 5x plus 1 equal to 1 divided by 1 minus x, 1 plus 2x. So sekarang ni dah bagi set-set dalam bentuk linear factor. So lagi mudahlah ke jawab. So dia akan jadi sama dengan A over 1 minus x plus B over 1 plus 2x. So sekarang ni nak samakan denominator directly. 5x plus 1 is equal to A of 1 plus 2x and then plus B multiply with 1 minus x. So kita boleh ambil nilai x apa? So saya ambil 1 minus x equal to 0. So akan jadi x equal to 1. So when x equal to 1, apa yang you dapat? So 5 multiply by 1 plus 1 is equal to A multiply by 1 plus 2 of 1 and then plus B multiply by 1 minus 1 is 0. So B multiply by 0 is 0. So plus 0. So you akan dapat 6 is equal to 3A. So A equal to 2. And then when x equal to, so 1 plus 2x equal to 0. So
Sorry. 1 plus 2x equal to 0. So, x equal to negative 1 over 2. So, you boleh ambil x equal to negative 1 over 2, another roots. Ataupun, kalau you rasa macam susah lah nak guna fraction, you ambil x equal to 0 pun boleh. So, you akan dapat apa? 5 of 0 plus 1 is equal to a multiplied by 1 plus 2 of 0 plus b of 1 minus 0. So, A you dah tahu dah. A sama dengan 2. So, you akan dapat 5 0 0 tambah 1, 1 sama dengan 2 darab dengan this is 0. 2 darab 1 is 2. And then, this one equal to plus with B multiplied by 1 is B. So, directly B is equal to negative 1. Kalau you ambil X equal to negative 1 over 2 pun you akan dapat jawapan yang sama. Sepatutnya. Betul tak jawapan saya ni? Okey. Dah betul. Kita sambung. Okey, so last kali step jangan lupa. So this partial this single fraction 5x plus 1 all divided by 1 minus x 1 plus 2x can be written as a partial fraction of A 2 over 1 minus X plus with B negative 1 over 1 plus 2X. But this negative 1 you should simplify it. You boleh factorizekan negative tu keluar. Okay, so akan jadi operation lah kat situ. So dia akan jadi operation tukar daripada tambah jadi tolak. Tolak 1 per 1 tambah 2x. So ini jawapan akhir kita. Okay ya. So settle bahagian linear factor untuk partial fraction. So kita sambung untuk soalan seterusnya. Okay, soalan 9b, 9c, d dengan e you tak boleh buat lagi kalau you tak tengok lecture 5 lagi. Okay. So saya tak bincang lagi soalan nombor c, d, e. So, saya nak bincang dulu untuk soalan nombor 10. Okay, soalan nombor 10 ni sebenarnya standard soalan exam. Ataupun kalau untuk you, chapter 6 ni tak masuk exam, dia adalah standard soalan miscellaneous. Okay? Ataupun soalan assignment. So, soalan nombor 10 lah, kita try tengok. So, given that Px is equal to 2x x cubed minus 3x square minus 8x minus 3. Factorize Px completely. Okay, itu soalan pertama dia. Factorize Px completely. Okay, soalan pertama untuk factorize completely. And then, and hence find all the root by solving Px equal to 0. So, kita nak cari roots. Okay, itu soalan yang ke dua. Ni yang pertama, ini yang kedua. As 5 minus 2x over px in partial fraction. Okay, so soalan yang ketiga dia nak single fraction ni into partial fraction. So this is number 3. So you ada tiga soalan dalam satu soalan ni lah. So kita buat step by step. First of all, dia nak factorize Px completely. So, factorize Px completely, kita dah belajar dalam soalan nombor 8. Kita dah buat dah minggu lepas. First of all, apa yang you kena buat, you kena cari one of the roots. So, gunakan your punya calculator, check dulu roots dia ada berapa banyak. Okay. So, saya nak cari roots, saya masukkan calculator untuk polinomial kuasa 3. So nilai A dia kat sini adalah 2, nilai B dia adalah negatif 3, nilai C dia adalah negatif 8, nilai D dia adalah negatif 3. So you akan dapat apa? So nilai X yang pertama adalah 3, nilai X yang kedua adalah negatif 1 per 2, nilai X yang ketiga adalah negatif 1. Okay? So, kalau saya buat try and error, saya biasanya akan start dengan x equal to 1.
So when x equal to 1, P1 is equal to 2 of 1 cubed minus 1 square minus 8 of 3. So kalau you tengok kat sini, 2 tolak 3 tolak 8 tolak 3. So you akan dapat negatif 17, negatif 15. Tak silap saya. Okay. Ini saya nak kena check balik. Masukkanlah nilai. 2 tolak 3 tolak 8 tolak 3. 2 tolak 3 tolak 8 tolak 3. Negatif 12. Dalam madam ni. Congak pun tak betul. Okay. So you dapat negatif 12. Dia tak sama dengan 0. So you tak boleh guna nilai x sama dengan 1 sebagai roots dia. So you check when x equal to negative 1. So P of negative 1 is equal to 2 of negative 1 cube minus of negative 1 square minus 8 of negative 1 minus 3. So apa yang you dapat? 2. Ya. Dua darab negatif satu kuasa tiga adalah negatif satu tolak tiga tambah lapan tolak tiga. So you dapat kosong. Means that x plus one is one of the root. So hari kita pun dah check kan guna kalkulator. Memang negatif satu tu adalah dia punya root. So kita tahu px 2x kuasa tiga tolak 3x kuasa 2 tolak 8x tolak 3 boleh ditulis dalam bentuk x tambah 1. Dan kita perlukan lagi satu faktor. Lagi satu pula. Kuasa 3 patutnya ada lagi 2 lah. Tapi kita tahu sama ada lagi 2 tu boleh jadikan dalam bentuk linear ataupun dia kuadratik. So you kena carilah kuadratik QX ni. Cari QX ni. So apa yang you kena buat nak cari faktor yang lain, you kena buat long division. Okay. So sekarang kita kena buat long division. Okay. So 2x cubed minus 3x squared minus 8 minus 3 all divided by x plus 1. So x plus 1. So you akan dapat 2x squared kat sini sebab nak dapatkan 2x cubed. So tarab dengan 1, so dapat plus 2x square. So tolakkan dia semua ni. So yang ni dapat kosong, yang ni negative 3x square minus 2x square is negative 5x square. And then bring down the negative 8x. So dapatkan negative 5x square dapat dengan negative 5x. So minus the negative 5x square minus 5x. So apa yang you dapat? This one is 0. This one is negative 8x minus minus will be positive lah. So negative 8 plus 5 will be negative 3x. And then bring down negative 3. So nak dapatkan negative 3x minus negative 3x, you kena darab x dengan negative 3. So you dapat negative 3x minus 3. So subtract both, you get 0. Suppose memang akan dapat 0 lah. So PX kita ni boleh ditulis dalam bentuk x plus 1, this is px lah kan, multiply by qx kita kat sini 2x squared minus 5x minus 3. So untuk kuadratik ni you boleh guna calculator. Okay, you check guna polynomial calculator ni. So you akan dapat apa? So polynomial kuasa 2, so a dia adalah 2, b dia adalah negatif 5, c dia adalah negatif 5, c dia adalah negatif 3. So satu root dia adalah 3. Maksud dia you akan dapat one of the root is, one of the factor is x minus 3. Another factor x dia sama dengan negatif 1 per 2, maksudnya 2x tambah 1. So this is factorized completely.
Ini baru soalan yang pertama. Okay. The first question kita Madam, dapat. Ya. Yeah. Kalau saya tak guna ringgit satu, saya guna ringgit satu kedua boleh tak? Boleh. Tak ada masalah. Any one of the factor. You nak boleh, you dah boleh guna. Salah satulah you boleh guna X tambah satu. Untuk buat long division atau X tolak tiga pun boleh. Atau 2X tambah 1 pun boleh. Mana-mana. Okay, yang penting you check. You tunjukkan memang dapat kosong. You perlu tunjuk. Perlu tunjuk tak yang tak dapat kosong tu. Dapat kosong tadi yang bila tunjuk. Yang first step ni. Ni. Boleh. Boleh terus je. So kita macam nasib lah terus dapat macam tu. Boleh. Maksudnya first step saya kat sini, sebenarnya kalau ikutkan, saya prefer you guys buat, memang nampaklah kita try and error tu. Tapi boleh je kalau tak buat. Okay, awak ni macam tilik nasib betul lah. Okay, settle lah untuk soalan pertama. Lepas tu soalan kedua, hence find all the roots. So kita let px equal to 0. Maksudnya? Directly terus x plus 1, x minus 3 to x plus 1 equal to 0. So you akan dapat directly x equal to negative 1, x equal to 3, x equal to negative over 2. Ini untuk jawapan yang kedua. Okay, settle untuk roots. Okay, soalan yang ketiga, dia nak 5 tolak 2x bahagi px in partial fraction. So, kita boleh tulis apa sebenarnya? 5 tolak 2x. 5 tolak 2x bahagi px. Px kita adalah, kita boleh tulis dalam bentuk yang dah difaktorkan. Okay. 5 tolak 2x bahagi dengan yang dah difaktorkan adalah x tambah 1, x tolak 3, 2x tambah 1. So dia akan jadi sama ni. Kita akan ada 3 partial fraction lah. A over x plus 1 plus B over x minus 3 plus C over 2x plus 1. So sekarang ni kita selesaikan bahagian partial fraction. So soalan chapter ni memang boleh sambung bahagian A, subtopik 1, subtopik 2, subtopik 3. So kita sambung yang ni. Apa kita dapat? 5 minus 2x is equal to A should be multiplied by x minus 3, 2x plus 1. And then, jauhnya dia lari. B tambah dengan B kena darab dengan yang ada x tolak 3. So yang tak ada, x plus 1 dengan 2x plus 1. And then untuk C dah ada 2x tambah 1. Yang tak ada x tambah 1, x tolak 3. Step pertama markah. This is B1. Wajib betul. This is K1. Kaedah. You nak selesaikan nilai unknown tu, you kena jadikan common denominator. So lepas tu the next step, apa you buat? You masukkan nilai X. So X kita sebab kita tahu dah X kita ada 1, 2, 3. Roots dia ada 1, 2, 3 kat sini. So kita gunakan semua nilai ni. So when X equal to negative 1. So kita dapat 5 minus 2 of negative 1 sama dengan yang ada X plus 1 semua kita jadikan dia kosong. Sini kosong. Yang B ni kosong. Yang sini pun kosong. C pun kosong. Sebab apa? C darab kosong. B darab kosong. So dia akan ada untuk A saja. A darab negatif 1 tolak 3. 2 darab negatif 1 tambah. Yang lain semua 0 plus 0. Sebab kita ada faktor X plus 1 tu. So you selesaikan belah kiri. You akan dapat 5 darab negatif 2 darab negatif 1 is tambah 2. So 7 sama dengan A darab negatif 4. 2 darab negatif 1 is negatif 2. Tambah 1 is negatif 1. So, A sama dengan 7 per 4. Betul kan? So, kita sambung pula untuk nilai X yang kedua.
apa nilai X yang kedua? Kita ada X sama dengan 3. So when X equal to 3. So you akan dapat 5 minus 2 of 3 is equal to. So sebab kita ada X minus 3 dekat A dengan X minus 3 dekat C. So A yang dekat A dekat C tu terus kosong. So you boleh terus tulis kosong tambah dengan B darab kan. Masukkan 3. 3 tambah 1. 2 3 tambah 1. Lepas tu tambah kosong. Sebab C darab kosong, kosong. So belah kiri you dapat negatif 1. Negatif 1 sama dengan this one is 4 multiplied by 6 plus 1 is equal to 7. 4, 7 is 28. So B 28B. So directly B is equal to negative 1 over 28. Okay, siapa yang dah buat tolong cek jawapan saya salah ke betul ke tak. Takut nanti kan saya buat careless mistake lagi. Madam awak ni bukan betul pun kadang tu. Biasa manusia buat salah tu, tapi saya try buat yang betul lah. So seterusnya, nilai X sama dengan 1, negatif 1 per 2 ataupun saya nak guna kosong. Boleh juga, tak ada masalah kalau nak guna kosong. Okay, so kalau saya kosong, saya akan dapat belah kiri dapat 5 terus sama dengan belah kanan. Dah ada A, dah ada B. Tapi kena guna fraction juga, madam. Malaslah. Tak nak. So kita pangkah balik. Tak nak guna kosong. Sebab apa nanti you dapat fraction juga. So saya guna balik negatif 1 per 2 pun boleh. Sebab apa? Directly kita tahu dekat A kosong, dekat B pun kena darab kosong. So terus dapat kosong kan. So 5 tolak 2 darab negatif 1 per 2 sama dengan A darab dengan kosong, kosong. B darab dengan kosong pun kosong. So tinggallah C. C darab dengan negatif 1 per 2 tambah 1 darab dengan negatif 1 per 2 tolak 3. So lagi mudahlah sebenarnya. So kat sini 2 darab bagi 2, 1. So negatif, negatif, positif dapat 6. Yang ini negatif 1 per 2 tambah 1 is 1 per 2. Negatif 1 per 2 tolak 3 is negatif 7 per 2. So negatif 7 per 4 C. So C dapat apa? C dapat 46, 24, negatif 24 bahagi 7. Madam. Ya, kat mana saya salah? Ada nak tanya. Boleh, boleh. Kalau yang kan yang dia cakap boleh guna X sama dengan kosong kan? Ya. Dia boleh guna kalau X tu macam pecahan macam tu je ke? Negatif 1 per 2? Tak, dekat tempat lain pun boleh. Contohnya kalau you dapat roots dia 1, 2, 3. Boleh kan nak guna kosong juga untuk yang ketiga sebab apa? You malas nak ni. Contohlah kan. Tapi sebab bila ada roots ni, bila you gunakan roots dia lagi mudah sebab apa? You confirm-confirm yang lain yang ada faktor yang tentang root tu akan jadi kosong. Kalau macam you nak guna nilai yang bukan roots untuk ketiga-tiga ni, nanti you akan dapat tiga unknowns, you kena selesaikan kan guna tiga equation. Alamak, bising kan. Okay, madam. Thank you. Okay. So sekarang ni dia dapat dah nilai A, B dengan C. Tinggal nak tulis jawapan dia. So nak tulis jawapan dia. So you ada 5 tolak 2X bahagi dengan X tambah 1, X tolak 3. 2X tambah 1 is equal to A over X plus 1. So 7 over 4 of X plus 1. And then B dia negatif 1 per 28. So terus tolak 1 per 28 darab X tolak 3.
And then untuk C pun negative 24. So negative minus 24 over 7 of 2x plus 1. Okay. So ini jawapan kita. So kalau markah kat sini, saya akan bagi B1, K1 and then you're working K1 and then ataupun K1, J1 saya bagi. K1 kaedah, you nak carikan dua ni, you masukkan nilai and then you try selesaikan dia and then one of the unknowns is correct. Let's say A betul atau B betul atau C betul, so dapat J1. Okay. And last kali jawapan markah untuk jawapan akhir J1. So kat sini boleh dapat sampai berapa markah ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6 markah. 7 pun boleh markah kat sini. Okay. Partial fraction memang banyak markah. Ini baru soalan yang ketiga. Soalan yang kedua, mesti ada kaedah K1 jawapan akhir J1. Ataupun J ni jebukin boleh. Satu, dua betul dapat J yang pertama. Kalau semua betul dapat J yang kedua. So boleh 3 markah kat situ. Tapi kalau saya bagi 2 markah je. Sebab saya rasa sebab daripada atas kan. Kalau untuk soalan yang pertama saya boleh bagi markah. You check kat sini. K1 kaedah you check. Satu the roots. And then kaedah yang kedua, you buat long division K1 lagi. And then you dapat jawapan betul, dapat J1. Lepas tu you tulis dalam bentuk multiplication of factors kat sini, K1. And then jawapan akhir betul, J1. So sini long division mungkin boleh dapat 3 markah juga. So, you akan dapat untuk soalan pertama je 1, 2, 3, 4, 5. 5 ataupun 6 markah. Yang bawah ni yang kedua 1, 2 markah. So, 6, 2, 8 markah tambah lagi 6, 14 markah untuk partial fraction. Bukan partial fraction lah, chapter 6 ni. 14 markah satu soalan. So, kena hati-hatilah bila menjawab soalan ni. Sebab apa? Bila you salah bahagian atas ni, dia akan bawa ke bawah. So bila bawa bawah, awak markah kerja ada. Tapi kalau banyak markah jawapan, rugilah untuk awak. Okay ya. So settle soalan nombor 10. Okay. So saya planning hari ni nak bincang juga beberapa soalan miscellaneous. Boleh kan? Okay. Okay, take 2 boleh? Take 2, 2 minit. Rehat sat. Thank you.
Korang dengar bunyi bising tak? Macam orang tengah buat construction. Siapa tahu Asia Sakina hari ni ada ke tak? Sehat ke tak? Alicia Syuhada. Naswah Hanani. Elis Nadira. Fatin Syazawni. Syazlin dia dah ada appointment main sejahtera, cucuk vaksin. Yang lain-lain tak tahu. Kau ada siapa-siapa tahu pasal kawan-kawan yang saya sebut nama tadi? Senyap ni saya kira ponteng ni. Tak ada ah, yang lain semua tak tahu ah. Okey, tak apa. Kita sambung balik. Lagi dah lama-lama nanti terus down. Okey, kita sambung balik. Okey, untuk soalan miscellaneous, saya nak bincang soalan nombor 2 ni. Lepas tu soalan nombor 5 ni saya rasa nombor 5 ni adalah homework awak untuk hari ni. Okay, next class kita akan bincang dengan soalan nombor 9. Soalan nombor 9 ni kita akan try buat. Tak, soalan nombor 9 ni bukan nak buat tau. Saya nak bincang jenis soalan saja. Okay, kalau awak tengok nombor 9 miscellaneous ni, dia kata by writing this one in the form of partial fraction ABC over X minus 3, X minus 1, X plus 1, find ABC. So, soalan nombor 9 ni sebenarnya markah yang pertama B1 yang saya kata tadi tu dah tak ada dah. Ha, sebab apa? You dah dah ada dah. Terus dalam bentuk apa? Tinggal nak cari ABC. So kat sini you sepatutnya tak ada masalah untuk mencari dulu terus AB dengan C ni. You tak payah nak fikir nak factorize dia macam mana, nak factorize completely apa semua tak payah. Terus you dapat macam ni. Okay? Terus je gunakan. Okay. Dan soalan nombor 14 ni, kita bincang dulu soalan 14 ha. Given that fx equal to x cube minus 5x squared plus 8x minus 4, show that x minus 1 is a factor of fx. So macam mana kita nak tunjukkan x minus 1 is a factor? So kita kena guna factor theorem. Factor theorem kata apa? X minus a is a factor when p of a equal to 0. So apa you perlu buat? You kena tunjukkanlah P of A. Apa A kita kat sini? A kita kat sini adalah 1. So P of 1 is equal to 1 cube minus 5 of 1 square plus 8 of 1 minus 4. So you dapat apa? 1 minus 5 is negative 4. Negative 4 plus negative 4 is negative 8 plus 8 is equal to 0. Itu calculator lah. So P1 is equal to 0. Hence, X minus 1 is a factor. Do the conclusion. Ataupun so X minus 1 is a factor. So you tunjukkan P of 1 equal to 0 sahaja. And then find the value of a such that fx equal to x minus 1 multiplied by x minus a square. So fx awak ni polynomial ni dah 1, x minus 1 is the factor. So you tinggal nak cari factor yang lain. Apa you kena buat kat sini? Soalan B ni you kena buat apa? Nak cari factor yang lain kita buat apa?
Kelas? Long division. Betul. So, kita buat long division. Yang lain-lain ni semua tak ada idea ke? Tadi kita dah buat kan macam nak cari faktor yang lain. Soalan nombor 10 tadi tu. Tutorial nombor 10. So, you dah ada one factor. So, you boleh cari faktor yang lain menggunakan long division. So, you buatlah long division. Lepas dapat long division, you akan dapat quadratic. Tapi kat sini dia bukan quadratic. Dia bukan quadratic ni. So, apa you kena buat? You kena pemudahkan dia dapat bentuk macam ni. So, bila you buat long division, x cubed minus 5x squared plus 8x minus 4 all divided by x minus 1. So, you akan dapat x squared here, x cubed minus x. So, here will be negative 4x squared plus 8x. So, minus 4x. So, minus negative 4x squared minus plus. So, you akan dapat. Oh, this one is plus ah. Sorry. Tengok. Buat long division pun salah ni. Okay. So, minus 4x multiply with negative 1 is plus 4x. Sorry. Apa saya buat ni? Minta maaf ya. Buat long division ni. Saya betulkan balik. Okay, so x squared, x cubed minus x squared. Okay, so kita akan dapat negative 4x squared plus 8x. So negative 4x. So negative 4x squared and then plus 4. Soalan ni macam tak betul lah. Oh betul lah. 8x minus 4x akan dapat 4x minus 4. So plus 4 you akan dapat 4x minus 4. So habis. So fx ni boleh ditulis dalam bentuk x minus 1 x minus 1 multiply by x squared minus 4x plus 4. Tapi kita bukan nak dalam bentuk ni, bentuk dia kena pastikan sama dengan yang dia bagi x minus a squared. So macam nak jadikan x squared minus 4x plus 4 jadi macam ni. So you factor lah. Nilai x dia adalah 2. Maksudnya dia adalah repeated linear. So, x tolak 2. X tolak 2. Barulah kita dapat dalam bentuk x tolak 1 darab dan tolak 2 kuasa 2. Baru bentuk dia sama. Okay, kat sini ada kuasa 2. Sini pun ada kuasa 2. Barulah you boleh dapatkan nilai A adalah sama dengan 2. Sebab soalan dia minta nilai A. Find the value of A. Okay. So ni saya tunjukkan untuk soalan 14B. Untuk 14C. You tak belajar lagi 14C. Next class kita akan bincang untuk soalan 14C. Okay. So settle untuk 14A dengan B. So kita patah balik. Soalan nombor 9 ni saya nak tunjukkan soalan dia mudah je. Soalan nombor 5. Homework awak. Tolong buat homework. Okay. So sekarang ni kita nak bincang soalan nombor 2 sebelum kita habiskan kelas. Okay. So. Soalan nombor 2 ni pun standard soalan exam ah. Memang soalan exam pun ni. So, two factors of polynomial px equal to x cube plus ax squared plus bx minus 6 are x plus 1, x minus 2. So, x plus 1 dengan x minus 2 ni apa? Dia adalah factors.
Okay. So kalau factors, maksud apa? Remainder is equal to 0. Maksud dia, Px awak ni boleh ditulis dalam bentuk x tambah 1, x tolak 2 dan satu lagi linear factor lah. Sebab apa? Kita akan ada satu lagi kat sini. Kita boleh guna mx plus n. Kenapa tak boleh guna ab? Sebab ab dah ada kat dalam ni. Okay. Tapi kita tak nak guna ni. Kita tak nak cari lagi. Kita nak cari nilai a dengan b ni. So kalau x plus 1 dengan x minus 2 factor, maksud dia apa? Kita tahu p of negative 1 is equal to 0. P of 2 pun equal to 0. So masa kita masukkan nilai negatif 1 ke dalam px, so kita gantikan, dia akan sama dengan kosong. So kalau negatif 1 ke dalam ni akan dapat negatif 1 kuasa 3 tambah a darab 1 kuasa 2 tambah b darab negatif 1 tolak 6 sama dengan kosong. So apa yang dapat? Negatif 1 tambah a tolak b tolak 6 sama dengan kosong. Okay. So A tolak B sama dengan 6 tambah 1, 7. So this is the first equation. So the second equation, when X equal to 2. So masukkan dalam PX nilai 2 tu. So you akan dapat 2 kuasa 3 tambah A darab 2 kuasa 2 tambah B darab 2, 6 sama dengan cos. Sebab dia factor. So apa you dapat? 4A tambah 2B sama dengan 6. 2 kuasa 3 is 8. So 6 tolak 8 is negative 2. Then you can simplify. Jadi 2A tambah B sama dengan negative 1. So this is the second equation. So we can solve for A and B by using simultaneous equation. So apa simultaneous yang you nak buat kat sini? Elimination or substitution. Mana-mana boleh. Kalau saya buat elimination 1 plus 2. So A plus 2A is 3A. Negative B plus B is 0. And then the right side 7 plus negative 1 is 6. So directly A equal to 2. And then B, because A equal to 2 minus B equal to 7. So B is negative 5. Okay, so dapat dah nilai A dengan B. Determine the value of A and B. So kita dah jawab dah A dengan B. Find the term of the polynomial. Cari the third factor of polynomial. Sama jugalah apa-apa yang kita nak cari. Bila kita dah ada one or two of the factor, kita boleh cari another factor by using the long division. So guna step yang sama, guna long division. So our PX kan boleh tulis dalam bentuk ni. X plus 1, X minus 2 multiply with another factor. Kita nak buat long division. Buat long division dengan X plus 1 multiply by X minus 2, which is equal to, this one is equal to X squared minus X minus two. So kita punya divisor dia adalah x squared minus x minus 2. Baru dapat another tu. Kalau you guna satu saja, you takkan dapat jawapan yang satu lagi factor mx plus n ni. Okay. So x plus 1 x minus, betul tak? X squared minus 2 x. Ya. Ya. Kalau guna satu dapat quadratic function. Ah, quadratic function. Nanti nanti you why not guna yang ni je? Sebab kita nak cari the third factor. Tapi boleh je, tak ada masalah. Cuma nanti you punya long division jadi panjang lah. Itu je. Kalau saya guna this one kan, so kalau saya guna long division ni, kita tengok lah, kita akan dapat x cube, x cube plus 2x square minus 5x minus 6. And then divide with
x square minus x minus 2. So you akan dapat x kat sini, x cube minus x square minus 2. Okay, so apa yang you dapat kat sini, this is equal to, this is 0, this is equal to 3x square, this one is equal to negative 3x. So minus 6, bring down the minus 6, so you need to multiply with plus 3. So you dapat minus 3x square minus 3x minus 6. Okay, so directly 0. So another factor is x plus 3. Directly you boleh bagi another factor is conclusion terus kat situ. Another factor is x plus 3. Okay, sebab you dah tahu dah dua factor yang asal, which is x plus 1, x minus 2. So the remainder factor should be the quotient here lah. Because this px can be written in the form of x plus 1, x minus 2, x plus 3. So this is the one that we need, we have found by using the long division. Kalau you guna, you divide by x plus 1 ataupun x minus 2, tak ada masalah. Tapi lepas tu you kena factorize balik. So why not you just divide with the quadratic that we have. Tinggal nak expand sahaja. Okay ya? So itu soalan another factor. Can express as sum of partial fraction. So you boleh buatlah partial fraction tu. Sebab sini semuanya linear factor. So sepatutnya you dah boleh buat. So apa dia punya partial fraction dia? 2x square. 2x square minus 5x minus 13 divided by x plus 1. X minus 2, X plus 3. So it's supposed to be in a form of A X plus 1 plus B over X minus 2. So first step mesti buat macam ni lah. Lepas tu you selesaikan lah macam biasa. You akan dapat 2 X squared minus 5 X minus 13 equal to A of X minus 2, 2 X plus 3 plus B of X plus 1 X plus 3 and plus C of X plus 1 X minus 2. So you selesaikan dia, dapatkan nilai A dengan B dengan C, dapatlah jawapan dia yang terakhir. Okay ya? Ada soalan tak? Tak ada. Okay. So kalau ikutkan kita punya chapter 6 ni nak habis dah lah. Tinggal saya nak bagi one more lecture and then you can continue with tutorial. Yang seterusnya soalan 9 C, D, E dan juga soalan miscellaneous. Miscellaneous tu. So sekarang ni hantar dahulu soalan nombor. Ni nombor apa ni? Nombor 5. Nombor 5. Nombor 5 miscellaneous ni. Salin soalan nombor 5 miscellaneous ni. Okay, tips dia kat sini. 1 minus x square ni pastikan you factorize betul-betul. Kalau you factorize salah, akan salah jawapan you nanti. Okay, saya bagi hint dah kat sini. Tolong factorize betul-betul 1 minus x square tu.
it's the same as A squared minus B squared form. So apa dia punya A, apa dia punya B? Jangan salah. Nanti Alan buat. Okay? Okay. So, bila nak hantar ni? Sepatutnya ada masa lagi kita ni 2 jam ni. 2 jam. So 9 sampai 10, 9 suka sampai 10 ni patutnya boleh siapkan nombor miscellaneous nombor 5 ni. Terus hantar sekarang. Sebelum pukul 11 lah saya bagi masa nombor 5 ni miscellaneous ni. So you boleh hantar soalan tu. Saya bagi tapak. Sebab yang hari tu punya tu takut nanti ni. Saya buang yang tapak yang hari tu. Awak buat dekat tapak baru ni. Miscellaneous number 5 DAT09. Miscellaneous number 5 for DAT10. So tolong siapkan dalam sebelum pukul 11. Dan saya akan bagi link juga untuk chapter 5. Lecture yang kelima. Chapter 6, lecture yang kelima. Okay. Ada soalan sebelum kita stop kita punya live ni? Okay, saya dah hantar. UPS 3 bila lepas cuti? Ya? Tak, lepas cuti kita akan ada PRA dululah. Sebab UPS 3 sepatutnya minggu ke-12 BMKPM. Ramai yang dah hantar ni. Eho dah hantar. Yang lain-lain try buat sendiri ya. Jangan tengok orang punya. Okay. Okay, saya tengah save attendance. Okay, kalau tak ada apa-apa, bolehlah kita tamatkan kita punya sesi live hari ni. Okay, tak ada apa-apa. Tak ada soalan. So, thank you everyone. See you guys on Wednesday. Next week kita cuti ya. Tahu kan? Tahu. Tahu. Okay. So, lepas cuti kita akan ada PRA UPS. Lepas tu kita UPS lah. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya. Kalau tak ada, bye-bye. Thank you everyone. Thank you, madam. Nyasih juga. Thank you, madam. Okay, thank you. Thank you, madam. Sarang hai. Sarang hai. Okay, thank you.